Okey, siapa kat sini yang pernah kena tahan dengan pengawas atau guru disiplin pasal rambut? Mesti ramai kan? Hari ini, kita nak bincang satu topik yang memang sangat dekat di hati kita semua sebagai pelajar, peraturan rambut sekolah. Kita akan bedah siasat satu persatu panduan rasmi yang dikeluarkan oleh SK Abang Haji Matahir supaya kita semua faham dan tak adalah isu lagi lepas ni. Ha, cuba tengok cermin sekejap agak-agak gaya rambut anda sekarang ni lepas tak kalau ada spot check? Adakah cikgu disiplin akan senyum je ataupun dia terus panggil nama anda suruh ke tepi? Jom, kita semak sama-sama. Baiklah, kita mulakan dengan benda yang paling asas sekali. Bila sekolah kata rambut panjang, apa sebenarnya maksud dia? Percayalah, definisinya bukan sekadar ukur pakai pembaris tau. Ia lebih daripada tu. Nah, ini dia kuncinya rambut panjang tu sebenarnya merujuk kepada apa-apa gaya rambut yang nampak tak kemas, kusut atau tak sesuai dengan imej kita sebagai seorang pelajar. Maksudnya rambut awak mungkin pendek, tapi kalau nampak serabai macam baru bangun tidur, itu pun dah boleh dikira sebagai satu kesalahan. Dan jangan pula kita fikir ini peraturan yang sekolah reka sendiri. Sebenarnya garis panduan ni dah lama wujud. Ia berdasarkan surat pekeliling Kementerian Pendidikan dari tahun 1976 lagi. Fu, dah berpuluh-puluh tahun tapi masih diguna pakai sampai sekarang. Okey, sekarang jom kita masuk bahagian yang lebih praktikal. Macam mana kita nak pastikan rambut kita ni sentiasa selamat? Senang je, kita guna kaedah pemeriksaan tiga penjuru. Jom kita tengok. Okey, checkpoint pertama, pandangan dari depan. Peraturan dia sangat jelas. Rambut depan ataupun fringe tak boleh jatuh melepasi garisan tengah dahi. Logiklah kan, supaya muka kita nampak jelas dan yang paling penting, rambut tak tutup mata masa kita tengah fokus belajar dalam kelas. Seterusnya, pemeriksaan kedua, kita tengok dari sisi. Kat sini ada dua benda penting. Pertama, telinga mesti nampak. Maksudnya rambut tak boleh sentuh atau tutup telinga. Kedua, untuk sideburn atau jambang, ha, yang ni pun ada hadnya. Tak boleh panjang melepasi garisan tengah hidung. Detail betul kan peraturan? Dan pemeriksaan yang terakhir, pandangan dari belakang. Cuba bayangkan ada satu garisan lurus betul-betul di bawah cuping telinga awak. Ha, rambut di bahagian belakang collar tu tak boleh melepasi garisan tu. Simple je. Tujuannya cuma satu, nak pastikan kita nampak kemas dari semua sudut. Okey, kita dah cover apa yang dikira lulus. Sekarang, jom kita tengok senarai gaya rambut yang auto gagal pula. Ini adalah gaya-gaya yang memang dilarang sama sekali di sekolah. Seperti yang anda boleh tengok, apa-apa gaya yang terlalu ekstrim atau berfashion macam punk, skin cut atau yang ada ekor tu memang tak dibenarkan. Dan ia bukan setakat pasal potongan je tau. Mewarnakan rambut, tak kisahlah sikit ke banyak atau mengeriting rambut, itu semua termasuk dalam senarai larangan. Prinsipnya mudah, kekalkan penampilan yang natural. Dan ini adalah beberapa contoh yang jelas. Nampak tak gaya-gaya macam potongan yang terlalu nipis di tepi tapi tebal di atas atau yang berekor, semua ni dianggap tak sesuai. Sekali lagi, tujuannya bukan nak halang kita bergaya, tapi lebih kepada nak wujudkan persekitaran pembelajaran yang seragam dan fokus. Tapi kejap, peraturan penampilan ni bukan pasal rambut di atas kepala je. Ia sebenarnya lebih luas termasuklah penggunaan aksesori dan juga bulu muka. Jom kita tengok apa lagi yang tak boleh. Ya, senarai ini pun sangat jelas. Tak boleh pakai sebarang perhiasan atau alat solek. Gal rambut pula boleh guna untuk nampak kemas tapi bukan untuk buat style rambut terpacak-pacak. Dan yang ini penting untuk pelajar lelaki. Misai, janggut dan jambang semua kena cukur licin. Untuk jelaskan lagi poin tadi ya, apa-apa jenis bulu muka pun tak dibenarkan. Misai ke, janggut ke, jambang ke, semua kena pastikan bersih. Matlamatnya adalah untuk penampilan yang kemas, bersih dan selari dengan status kita sebagai seorang murid sekolah. Jadi, lepas kita dah tengok semua peraturan yang detail tadi, apa rumusan dia? Sebenarnya senang je. Ingat tiga perkataan ni. Kemas, asli dan tidak menutupi muka. Kalau gaya rambut anda ikut tiga prinsip ni, insyaAllah anda akan sentiasa selamat. Okey, sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan untuk difikirkan. Kita tahu peraturan ni semua untuk kekemasan, tapi agaknya apa tujuan lain yang lebih besar di sebalik semua ni? Mungkin ia ada kaitan dengan disiplin diri, keseragaman, atau untuk kurangkan perbezaan status sosial. Hmm, apa pendapat anda? Cuba kongsikan. Terima kasih sebab bersama kami dalam perkongsian kali ini.